Okey, faham semua? Baik, untuk tajuk seterusnya ialah tajuk uh, kebaikan amalan demokrasi berparlimen. Alhamdulillah, uh, sebelum ni kita dah bincang pasal pilihan raya, proses pilihan raya di Malaysia yang begitu awak minati. Okey, banyak sangat respon-respon yang anda berikan dan sangat baguslah bila respon itu diberikan maksudnya anda pun tahu sedikit sebanyak tentang proses-proses pilihan -proses raya di Malaysia ni dan kita menanti ke pilihan raya akan datanglah sekiranya ada untuk kita lihat bagaimana pula senarionya. Okay, untuk tengok kebaikan amalan demokrasi berparlimen untuk pengetahuan anda yang ini soalan favorite soalan yang paling suka diberi di dalam peperiksaan ikutlah peperiksaan tingkatan 4 tingkatan 5 ataupun peperiksaan pengajian malaysia memang suka tanya apakah kebaikan amalan demokrasi berparlimen Ha, jadi kalaulah kita uh, boleh uh, boleh nak goreng nak untuk jawab tu memang biasalah orang nak goreng subjek ni memang senang tapi kita kena berfokus jugaklah nak goreng pun kena tahu nak goreng apa kan tak kalau nak goreng air kena lah goreng ikan kena lah goreng nasi kan jadi sekarang ni madam nak bagi awak ikan nasi untuk digoreng ha, dah tahu isi pentingnya ha, nak goreng goreng lah ha, itu bergantung kepada markah kalau markah dia banyak tolong goreng uh, sebanyak markah <laughs> okey guna guna ayat yang awak senang faham Okay, tapi kalau makah dia sedikit mungkin aa, penggorengan tu tak adalah banyak sangat kan yang berfokus kepada isi penting walau bagaimanapun kena ada isi penting okey di antara isi-isi pentingnya kita cuba tengok ini pendahuluan Okay. Yang pertama, kebaikan memiliki demokrasi berparlimen di Malaysia ini yang pertama ialah macam biasalah kita tahu bila demokrasi berparlimen ia adalah sebuah negara yang mengamalkan sistem pilihan raya. Okey, rakyat berpeluang memilih pemimpin melalui sistem pilihan raya dan undi rakyat adalah sangat penting. Yang ni kita dah bincang, kita dah kata kuasa di tangan anda, kuasa memilih pemimpin di tangan anda, kuasa untuk menukar kerajaan di tangan anda. Kalaulah anda rasa saya hanyalah rakyat marhain, saya tak ada apa-apa kelebihan dalam pemerintahan negara, anda salah anda mempunyai satu kelebihan yang cukup besar yang cukup mana yang mana boleh ditakuti oleh mereka yang bergelar pemimpin kerana rakyatlah yang mengundi mereka okey jadi demokrasi berparlimen memberi peluang kepada rakyat untuk mereka memilih kerajaan mereka jadi fikir-fikirlah kerajaan bagaimana yang saya nak ketika pilihan raya yang akan datang ni saya nak yang yang ni saya nak yang itu boleh belaka tapi anda kena bersatu dan naikkan pemimpin yang anda nak untuk memerintah negara. Eh? Okay, keadaan ini menunjukkan negara uh, memberikan peluang kepada rakyat untuk menentukan corak pemerintahan. Ya, kita diberi peluang. Bukan calang-calang diberi peluang ya. Eh? Ada negara-negara yang tidak diberi peluang langsung rakyat-rakyatnya untuk memilih pemimpin yang yang follow je, okay? Pemimpin yang bersifat apa tu? Pemerintah yang bersifat monarki, yang bersifat ketenteraan, yang mana mereka tidak memerlukan rakyat untuk terlibat dalam corak pemerintahan mereka. Ah ha, jadi bersyukurlah anda boleh ha, boleh nak pangkah. Ha, saya waktu saya mula-mula umur 18 tahun dulu eh 18 tahun 180. Waktu tu saya umur 21 tahun, waktu tu tak, tak ada lagi yang 18 tahun ni. Okey umur 21 tahun, lepas tu rasa memang Memang rasa seronok lah, rasa teruja sebabnya tak sabar-sabar tunggu pilihan raya nak pergi pangkah juga. Orang lain semua cakap pangkah, pangkah, pangkah kan. Masuk kelas pengajian Malaysia, uh, lecturer cakap uh, pilihan raya macam ni, macam ni kan. Kita pun dengar orang ni sembang, orang tu sembang pasal uh, BN lah, pasal PAS lah, pasal DAP, pasal pasal banyak lagi parti politik. Jadi, kita pun teringin nak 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 join. Ah ha, tapi bila dah dapat peluang tu, nak pangkah tu berpeluh juga sebabnya kita pun nak nak keputusan pangkah kita tu adalah yang terbaik. Ha, sebab saya selalu pegang macam ni. Kalau lah pangkah saya ni menyebabkan pemerintahan di Malaysia semakin buruk, maka saya juga mendapat kesannya. Kalau lah pangkah saya ini memilih pemimpin yang terbaik, maka kerajaan jadi kerajaan yang terbaik, ha, maka saya pun dapat pahalanya. okay jadi pangkah anda tu bukan pangkah saja raju. Jadi mereka tak boleh terima kalau ada mereka yang main-main dengan kertas undi. Oh ha, dalam kertas undi tu nak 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 main-main nak pangkah sampai tiga lah, nak buat right lah, nak buat bulat lah, kan? Ada yang tulis macam-macam lah dalam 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 kertas undi sampai kertas undi itu rosak. Jadi cannot brain lah, cannot brain. lah. bahasa saya awak ni cannot brain. Ah, ha, tak boleh tak boleh nak hadam benda tu, uh, macam mana kita mempermainkan kertas-kertas undi. Sedangkan itu adalah kuasa kita yang paling besar. Yeah? Ha, jadi ingat, kertas undi tu nampak je kecil, pensel tu nampak je kecil, tak berharga kan? Tetapi ia sangat berharga dalam kita memilih corak pemerintahan negara. Ha, itu kebaikan yang pertama. Yeah? Isi yang kedua ialah ia memberikan peluang kepada pemerintah yang dilantik. Okey dalam hal ini parti yang menang majoriti akan dilantik sebagai pemerintah dan pilihan raya diadakan setiap 5 tahun sekali. Okay. Dan sebab itu, setiap pemimpin dilantik diberi masa selama lima tahun menjalankan amanah rakyat. Jadi, Madam nak tanya awak lah, boleh cakap dalam chat box, um, adakah anda rasa pemimpin yang menjadi kerajaan pada hari ini, adakah dia telah menjalankan amanahnya dengan baik so far? Tapi tak boleh nak cakap juga sebab pilihan raya ke-14, pemimpin-pemimpin yang dipilih ketika pilihan raya ke-14 hari itu, nampak macam berubah dah ya aa disebabkan ada berlaku aa peletakan jawatan aa PM kita selepas pilihan raya ke-14 okey dan juga ada berlaku sedikit rombakan aa dalam parlimen kita jadi mungkinlah amanah mereka ketika mereka menang hari itu ada yang masih lagi meneruskan amanah itu ada yang aa, mungkin sudah tidak menjalankan amanah itu kerana tidak berada dah dalam kerusi aa, parlimen jadi boleh cakap tak dalam checkbox apa pandangan anda untuk membuktikan anda tak tidur lah bolehlah cakap-cakap dalam tu apa pandangan anda terhadap stakat ini amanah adakah telah dilaksanakan adakah anda merasa um, rakyat Malaysia uh, dapat sesuatu yang yang baik dalam masa lima tahun ini ataupun yang, yang terbarulah uh, menangani covid <tuh> mm, sedok sedok ke apa sedok <tuh> stakat ni not bad okey uh, men menangani covid baru ni dan juga uh, kita ni macam mana dari segi kebajikan kita sebagai rakyat uh, jadi anda boleh fikir eh, anda nampak setakat ini adakah amanah itu dijalankan ada masa beberapa tahun lagi eh ada masa beberapa tahun lagi untuk kerajaan kita ini menjalankan amanah mereka dengan baik jadi dalam masa beberapa tahun ini kita buat penilaian buat penilaian sekiranya jika mereka gagal mereka kena aku rakyat tidak akan bangkah untuk mereka kembali Haa, ah, dekat sini nampak kan, ah, oh Alhamdulillah semakin baik, so far so good. Baguslah kalau rakyat cakap macam ni, untuk pemimpin kat luar sana yang sedang memerintah, anak-anak pelajar saya cakap, um, setakat ini baik, uh, setakat ini Alhamdulillah. Jadi teruskan, teruskan pemerintahan yang sebegini. Ini yang kita kita nak suara-suara anda ni kalau diikutkan para pemimpin kita nak dengar apa pandangan suara-suara rakyat kepada mereka. Alhamdulillah jika baik pemimpin akan menerimanya sebagai satu semangat mereka untuk terus berjuang untuk rakyat. Tapi sekiranya ada komen-komen negatif kita harapkan pemimpin kita akan memperbaiki kebaikan uh, tu kesalahan kelemahan mereka untuk terus menjaga uh, dunia dunia pula untuk terus menjaga negara ini dengan baik. Okey uh, yang jaga dunia dunia tu superhero je kan saving the world katanya okey jadi ingat ya yang kedua kelebihan kedua negara demokrasi berparlimen kita ni atroman atroman tu bukan dia apa tu alien ke okey orang ya atroman okey jadi pemerintah juga ada kelebihan untuk mereka. Ha, ini adalah kebaikan yang kedua. Kebaikan yang ketiga, Alhamdulillah kita ada apa yang dinamakan sebagai petition, petition pilihan raya ya. Jadi petition pilihan raya ini menunjukkan rakyat diberi kuasa untuk membuat penilaian semula terhadap sesuatu keputusan pilihan raya yang dirasakan tak adil kepada sesuatu pihak. Yang ini kita dah bincang sebelum ni dalam proses pilihan raya petition ini, katakanlah kan macam uh, studio-studio madam ni, katakan nanti suatu-suatu hari, pangkah. Kemudian, ke, uh, ketika pilihan raya diumumkan, anda ada rasa tak puas hati. Contohnya macam, ada berlakunya macam sogokan, ada berlakunya ugutan untuk menurunkan um, pang pangkahan tadi tu, ataupun ada berlakunya macam beberapa pelanggaran syarat-syarat untuk uh, dalam pilihan raya dilakukan oleh calon, eh, calon yang menang. Jadi, dengan bukti-bukti yang ada, ingat bukti-bukti itu yang Madam stres kat sini dengan bukti-bukti yang ada anda selaku rakyat boleh mengemukakan petition. Ha, boleh buat petition, filekan petition sekiranya ada bukti-bukti yang membawa kepada uh, orang kata tindakan-tindakan uh, yang berada dalam tindakan salah laku, uh, tata laku, uh, tata salah laku, uh, tata cara salah laku uh, dalam kalangan calon-calon atau parti politik yang bertanding. Ha, jadi boleh bukan kata kita ni menang tu kita uh, reda je menang okey tak ada walaupun benda tu salah kita reda je tak pemimpin masih tertakluk kepada undang-undang dan perlembagaan negara walaupun mereka menang pilihan raya sekiranya mereka menyalahi ha, menyalahi peraturan yang di yang ditetapkan oleh SPR ataupun mereka menyalahi undang-undang negara kita boleh merayu dan kita boleh membuat fail ha, fail competition itu jangan takut kita rakyat bila kita pangkah, kadang-kadang kita tak tahu lagi kan. Tetapi ada orang selepas itu mengemukakan fail, kita sokonglah. Jangan angkat pemimpin yang betul-betul jelas salah tindak tanduknya dalam pemerintahan. Jangan cover lah. Dah dia salah, dia makan rasuah. Kita berjuang untuk membersihkan. Pemimpin ni kalau boleh tu dalam kalangan kerusi Dewan Rakyat tu semua pemimpin tu bersih daripada rasuah. Boleh buat ke? bagi sikit pandangan boleh buat ke semua pemimpin kita bersih daripada rasuah anda rasa-rasalah lah. kan boleh ke kita menghapuskan rasuah dalam kalangan apa tu orang kata pemerintahan kita tak boleh ada kata insya-Allah bersangka baik ada kata tak boleh kini kita haraplah pemimpin kami kami mahukan pemimpin yang tidak makan rasuah kami mahukan pemimpin yang jujur yang ikhlas yang boleh membawa satu pemerintahan yang yang bijaksana kepada generasi yang akan datang pun. Hmm. Ha, kan, biar rasa amanah tu ialah satu tanggungjawab, eh, kalaulah boleh nampakkan neraka kan Allahuakbar kalau kalaulah kita boleh buat muzium neraka tu, pergilah bawa pemimpin-pemimpin tengok kan kat dalam neraka tu macam mana kan mereka-mereka yang makan rasuah mereka yang tidak menepati janji mereka yang menipu, mereka yang aa, tidak menjaga kebajikan rakyat oh, kalaulah boleh tengok neraka tu macam mana, rasanya semua pemimpin baik je semua kan, tak ada yang nak makan rasuah, tak ada yang nak seleweng kan tapi itulah Tuhan tak tunjuk neraka Tuhan simpan neraka tu sebagai satu rahsia yang mana kita tak tahu neraka tu macam mana kan ha penim ikut cara Islam betul kita orang Islam dalam Malaysia ni kan most of us are muslim walaupun kita bukan muslim kan kalau bukan muslim pun non muslim ni tertakluk kepada moral mereka ada moral, mereka ada kitab mereka sendiri. Mereka Kristian, mereka ada kitab Injil mereka. Tak ada satu kitab pun yang mengatakan sebagai pemimpin anda boleh makan rasuah. Anda boleh seleweng duit rakyat. Anda boleh memporak-perandakan negara dengan hal dan kepentingan peribadi. Tak ada. Tunjukkan saya satu kitab agama yang kata boleh. Tak ada. Eh? aha suko dia muzium neraka. Ha okey. jadi benda-benda tu tak boleh tak dilakukan tetapi kalau mereka lakukan siapa yang boleh menghentikan mereka? Rakyatlah. Kitalah boleh menghentikan mereka. Ha, jadi saya kata pada anda sebelum ni pilihlah pemimpin, pangkahlah dia, sokonglah dia selagi mana dia membawa misi parti tadi untuk membangunkan negara. Tapi bila dia membawa agenda personal, agenda peribadi sampai memperak perandakan negara, sampai um, apa tu mengkayakan diri sendiri, uh, rakyat semua jadi miskin, maka tolaklah dia, jatuhkanlah dia dan pilih pemimpin lain yang boleh bawa kita kepada satu kerajaan yang cukup baik untuk rakyat. Ha ingat ya, eh? ingat. Ha ini petition ni boleh nak baca lebih lanjut boleh eh. Okey, yang keempat, kelebihannya makan du duit sorok. Dia makan duit orang okay, rakyat dia kesian eh? kau rakyat. Ada lagi yang hari ni tak makan kan, semalam pun tak makan tetapi ada pemimpin yang makan sedap kan. Oh lagi. Ah, ha, okey. Janganlah ingatlah rakyat. Setiap makanan anda itu ada bahagian rakyat dalamnya. Selagi ada pemimpin berjuang untuk diri sendiri, maka rasuah akan terus berluasa. Ya, pemimpin jangan berjuang untuk diri sendiri. Tolong pemimpin, berjuanglah untuk rakyat anda di sana kerana rakyat bukan kerana diri anda yang pangkah diri anda, tapi rakyat yang pangkah diri anda. Okey, tubuh parti baru. Hmm, nak tubuh. Student madam nak tubuh parti baru. Bagus. Okey, berjuanglah. <laughs> semoga berjaya. Okey, yang keempat setiap lapisan rakyat, masyarakat diberi peluang untuk menjadi calon pilihan raya jika memenuhi syarat. Ah, yang ini kena ingat eh, ah, Parti Madam City. <laughs> Awak nak pangkah Madam ke? Rasa 10 orang je kot pangkah. <laughs> Aduh, tak ada orang nak pangkah weh. Hmm, Okey. Um jadi kat sini namanya calon eh, calon. Siapa-siapa nak jadi calon, jadilah calon. Boleh. Ah ha, satu masa nanti anda diberi satu peluang dah, dah sampai umur eh dah sampai umur anda belajar dulu belajar dulu jangan jangan gaduh nak jadi calon jangan gaduh di calon eh okey belajar dulu tentang teknik-teknik menjadi calon tentang teknik-teknik mendapatkan kepercayaan rakyat tentang teknik-teknik menjalankan rasuah pula menjalankan amanah ah menentang rasuah okey ha, jadi belajar teknik-teknik ni supaya anda boleh menyiapkan diri anda untuk menjadi calon sebab setiap lapisan masyarakat diberi peluang menjadi calon pilihan raya. Ah ha, tak ada kata anak-anak PM kita sekarang je boleh jadi calon, tak. Anak menteri je boleh calon tak leh. Tak ada, tak ada, tak ada. Orang biasa rakyat Marhain. Oh, madam boleh jadi calon leh. Ha, sokonglah madam, pangkalah madam. Okey. Um Lukman boleh jadi calon, Izul boleh jadi calon. Uh, calon muslimat, siapa calon-calon muslimat ni? Uh, okey, muslimat-muslimat uh, ah, boleh jadi calon. Uh, jadi bila anda boleh jadi calon Adrena Sofia, ah, dicalonkan oleh Hazimi. Bila anda boleh jadi calon, apa lagi? Jadilah calon. Belajarlah pilihan raya kita. Belajar senario negara kita. Belajar tentang rakyat-rakyat kita. Belajar apa yang masih tidak ada dalam negara kita yang kita nak perjuangkan. Jadi calon. Anda boleh naik. Apa kata tak boleh? Itulah demokrasi berparlimen. Ini kebaikannya. Ini adalah satu fungsi yang mana benefit ini ramai yang nak. Boleh calon diri sendiri kepada parti mana-mana atau bina parti sendiri. Kemudian berkempen lah. Ha, kempen. Saya mencalonkan diri saya sendiri sebagai pemimpin di sini. Kerana saya rasakan saya boleh berjuang untuk misi-misi dan juga visi-visi membangunkan rakyat-rakyat di, di kawasan ini. Ha, kalau anda tinggal di kawasan pedalaman macam tadi ada yang cakap tentang pedalaman eh? Ha, Uh, masuk dalam kawasan pedalaman, calonkan diri anda. Saya nak membangunkan kawasan pedalaman ini. 101 student dalam kelas sekarang, jadi calonlah. Ya, yeah. Madam kan? Jadi calon. Uh. Jadi calon. Jangan takut. Uh, tapi anda kena ingat, kita jadi calon bukan sebab duit. Bukan sebab nama. Bukan sebab jawatan. Tapi kita jadi calon sebab rakyat. Kita tak nak ada, ada rakyat yang tidak ada duit nak beli face mask. Tengok sekarang kan, ada rakyat yang pergi kutip face mask dalam tong sampah anak-anak anak-anak dia nak pergi sekolah kena pakai face mask walaupun benda tu tak diwajibkan tetapi digalakkan tapi ada mak bapak yang masih takut anak pergi sekolah tak ada face mask pergi kutip dekat tong sampah untuk face mask anak-anak nak jaga anak kerana tak ada duit nak beli face mask kenapa ada rakyat yang sebegitu sedangkan ada pemimpin yang guna face mask yang berharga ratus-ratus ringgit berharga puluh-puluh ringgit tapi rakyat kena kutip face mask dekat tong sampah sedihlah tu ah ha, itu itu salah satunya Misi dan visi anda nak bagi rakyat jangan ada yang sampai tahap tu, ha, kan? Ha, kenapa? Kenapa kita buka kepada rakyat sebab hanya rakyat tahu tentang rakyat. Sebab itulah rakyat diangkat menjadi calon, diangkat menjadi pemenang dalam pilihan raya, diangkat menjadi ahli dewan rakyat. Kerana rakyat saja yang kena rakyat. Undilah saya minyak free, payah minyak free. Sebabnya? itu hal dunia. Bila kata minyak ni itu hal dunia. Jadi bila minyak free mungkin mustahil. <laughs> Masih lagi jangan jangan bagi janji angan-angan kosong ya kalih uh, untuk minyak free ni susah sebab ia melibatkan harga minyak, harga dunia ni. Uh, kita bukan kita je yang ada minyak ni. Uh, orang lain pun gunakan minyak juga ya. Uh, jadi kalau nak bagi uh, free free benda lain insya-Allah, insya-Allah boleh buat tapi minyak susah sikitlah. lah. nak bagi murah mungkin boleh. Okey, dah yang kelima. Oh, janji minyak turun pun aduh, lah-lah naik juga dia. turun metah. dia turun. muka tak turun. Turun metah. Lepas apa tu, naik pula. Ah, payah minyak ni payah eh. Biskut ah, biskut boleh insya-Allah. Nombor lima, Selama mengamalkan sistem demokrasi berparlimen, okay kebaikannya ialah kita masih lagi kekal aman dan stabil berbanding negara lain yang bergolak dan berkonflik eh menjelang pemilihan pemimpin. Kita lihat rusuhan berlaku, ada yang macam tak puas hati uh, terhadap uh, parti ni parti tu jadi rusuhan berlaku, pembunuhan berlaku ketika pilihan raya. Dan ada berlakunya beberapa uh, pilihan raya begitu kotor ya. Eh pilihan raya melibatkan rasuah yang melibatkan ugutan kita bukan di negara kita di negara luar lah saya kata uh, tapi madam cakap ni kita kita fokus kepada movie-movie je lah nak, nak cakap fakta tu bukan kita kan bukan madam orang yang bercakap tentang fakta negara lain itu negara mereka tapi kita tengok movie-movie banyak dia buat eh movie-movie yang menunjukkan ada berlakunya uh, sedikit kekotoran bukan sedikit sebanyak kekotoran yang mungkin dalam pilihan raya dalam proses politik dan sebagainya jadi kadang kala bila kita tengok benda-benda yang berlaku tu kita pun rasa macam um, kita tak nak itu yang berlaku dalam politik Malaysia. Kita tak nak. Kita sebagai rakyat kita tak tahu apa yang berlaku dalam kalangan ahli politik. Jadi kita sekadar memerhati, kita sekadar berdoa. Tapi sekiranya sekiranya kita, ha, sekiranya 101 pelajar madam yang ada dalam Google Meet sekarang ni, sekiranya 101 pelajar madam ini boleh menjadi pemimpin yang tidak menggolakkan atau tidak berkonflik dalam politik Malaysia, oh aman damai Malaysia. Oh subhanallah. Orang kata tepuk tapak ni. ah Parti-parti politik orang kata begelak -ber bergelak ketawa kata parti-parti politik dalam satu sama lain. Tak aduk dah balah ke apa dalam, dalam rakyat ni. Tapi tak aduk lah pula kalau tak aduk dengan kehangatan Dewan Rakyat tu. Tak aduk lah pula sedap dengan hok ni. Mau, macam tak setuju dengan hok tu. Sebab kita nak bila bercanggah pandangan ni kan. Apa yang kita nak ialah kita nak um, benda tu semakin membuka paradigm, membuka paradigma. Oh, cerita Tamil kan? Ada uh, cerita Tamil, cerita Hindustan, cerita-cerita Mak Saleh pun banyak ya. Eh? Uh, cerita Korea pun, media ada tengok satu drama Korea ni. Allah Masjid Muhammad dia dia berkaitan dengan uh, politik lah bagaimana dia dia, dia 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 jadi ahli politik ni dengan adalah berlaku drama dalam tu jadi menarik juga kita tengok cumanya Madam agak kekilan lah di Malaysia ni nak buat cerita atau drama atau movie berkaitan dengan ahli politik tidak dibenarkan itu saja demokrasi kita yang, yang Madam rasa masih terbatas kita kata kita negara demokrasi kan tetapi sekiranya filem-filem kita ataupun drama-drama kita cuba untuk menjurus ke arah macam nak cerita pasal ahli-ahli politik, nak cerita tentang orang-orang dalam dewan ke ataupun kaedah politik dijalankan di jalan -kali negara kita, ia agak terbatas ya. Eh? Ha, itu je madam boleh cakap. Ha, kita demokrasi tapi ada batasan kita. Ha, memanglah kita tak nak me me memberi satu persepsi kepada rakyat kita ha, tentang apa yang berlaku di sebalik politik negara kita. Tetapi kadang-kadang rakyat dia nak dia nak tahu. Macam media pun media nak tahu apa yang sedang berlaku di dalam dewan, apa yang berlaku di sebalik parti politik yang sedang ada di Malaysia ni kan. Kadang-kadang kita rasa nak tahu sebab kita pangkah. Kita pangkah anda. Jadi rasa ingin tahu tu lah. Tapi nak macam mana? Kita tertakluk jugalah kepada undang-undang dan peruntukan eh sedap dialog balah, filem Melayu lebih pada jiwa-jiwa mencuit hati kan, yang kelakar kelakar yang jiwa-jiwa. Cuma kita mula nak nak pergi kepada satu genre baru tu macam genre Fast and Furious kan, krempek lah, tu kan. Lepas tu macam nak pergi ke genre genre Marvel sikit kan, macam Cicak Man, Cicak Man. Dia ada Atromen, dia ada Superman, kita ada Cicak Man. Jadi genre genre macam tu kita dah cuba nak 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 bangkit, tapi masih sayang. Aa, yang berkaitan dengan politik dan pemerintahan masih tidak lagi dibenarkan dibuat secara berleluasa lah di negara kita. Saya pun, Madam pun masih terfikir kalau 101 pelajar Madam ini boleh menjadi pemimpin satu masa nanti, mungkin boleh difikirkan. Eh. Anda buatlah satu uh, satu bentuk macam manifesto. Kalau saya menjadi pemimpin, insya Allah kita akan boleh membolehkan satu drama atau filem mana-mana filem produksi yang nak buat drama atau filem berkaitan dengan pemerintahan dibenarkan sebab kita demokrasi. Uh, itu pandangan madam lah Tapi kalau tak boleh nak buat macam mana Saya rakyat je Saya bukan pemimpin uh, Keluar mail ah, Ada keluar mail Lupa dengan keluar mail Lama tak dengar cerita keluar mail okay, Jadi itu adalah uh, kelebihan uh, demokrasi uh, berparlimen Okey, uh, yang ini ada sedikit video. Video ni adalah video yang sama lah. Uh, video yang sama berkaitan dengan apa yang kita bincangkan tadi. Okey, kita... Tak apalah. ...utama kerajaan Malaysia. Ha? Hmm, okay, tak apa, tak apa Baru boleh masuk, tak apa Biasalah tu dia jam Traffic jam, Luqman ha. Okay, dapat belajar sikit Tak banyak pun tak apa Sebenarnya At least anda belajar Dalam masa yang sikit ni Anda dapat banyak benda Tak apa, berbandingkan Banyak masuk tapi Nothing Sebabnya tidur ke dan so on eh Tapi rasa student medal 100-100 student ni 100-100 student yang tidak tidur Bagus, Alhamdulillah Okay Seronok eh, belajar sejarah eh <laughs> Okay, 3, 2, 1 itu Majlis Raja-Raja eh Okay, kita tengok apa yang ada dalam majlis saja bajar Alhamdulillah. Okay. Uh, komponen utama kerajaan Malaysia, uh, dia dibahagikan kepada tiga badan. Iaitu pertama, uh, badan yang paling tinggi ialah yang di-Pertuan Agung. Uh, kalau seronok, Alhamdulillah. Terima kasih. Okay. Yang di-Pertuan Agung yang paling tinggi, kita ada tiga badan. Badan pentadbiran, eksekutif, yang dikenali sebagai kabinet badan perundangan legislatif yang dikenali di dalam parlimen Okey, perundangan kita. Dan yang ketiga, badan kehakiman judisiari yang mana kita ada mahkamah-mahkamah. Okey, mahkamah yang tunjung tu. Comel mahkamah tu. Baru siap nak buka beberapa tahun ni. Kat tunjung tu cantik sangat mahkamah tu. Eh? Tapi tak pernah masuk lah. Tak nak masuk pun sebenarnya kalau tak kerja kat situ jangan fikir-fikir nak masuk lah. Okay, pertama kita tengok bawah tajuk majlis raja-raja. Majlis raja-raja ini merupakan badan rasmi eh, yang mempunyai kedudukan tertinggi Kenapa dikatakan kedudukan tertinggi? Ke Kita tengok tugas dia nanti. Okay. Ia dianggotai oleh sembilan orang sultan dan empat gubernur atau yang dipertua negeri. Eh. Maksudnya daripada setiap negeri di tanah, tanah Melayu lagi, setiap negeri di Malaysia ini adanya wakil-wakilnya iaitu uh, untuk negeri-negeri yang ada sultan, uh, ia dianggotai oleh sultan-sultan negeri ini dan juga negeri-negeri yang tidak mempunyai sultan, mereka dianggotai oleh, uh, diwakili oleh gubernur atau yang dipertua negeri. Baik. Um, apakah tugas rasmi Majlis Raja-Raja? Okay. Tugas rasmi Majlis Raja-Raja yang pertamanya, okay, anda kena fahamlah yang ini. Ya. Eh. Uh, Mereka lah satu majlis ataupun satu group of people, okay, sekumpulan individu yang memilih YDPA dan timbalan YDPA. Ha, jadi kalau ada soalan, eh, anda tanya, Madam, siapa yang pilih yang di-Pertuan Agung? Ini jawapannya. Majlis Raja-Rajalah yang memilih yang di-Pertuan Agung dan juga timbalan yang di-Pertuan Agung. Jadi, bukan kata yang di-Pertuan Agung ini dinaikkan secara otomatik. Tidak. Ya? Mereka dipilih dan juga dilantik melalui perbincangan majlis Raja-Raja. Jadi walaupun ada cyclenya, ada kitarannya, setiap negeri yang ada sultan itu akan mendapat peluang untuk sultan mereka naik menjadi YDPA dan ada sultan negeri lain pula akan menjadi timbalan YDPA. Maka untuk keputusan pelantikan itu setiap kali habis tempoh dia menjadi YDPA, mereka akan buat perbincangan semula ada buat perbincangan maka kita naikkan timbalan okey tetapi sekiranya timbalan YDPA menolak ke ataupun dia rasa tidak tidak mahu mengambil alih sebagai YDPA ia masih boleh dibincangkan dalam budi bicara majlis raja-raja ni nampak eh siapa kalau kita kata YDPA tinggi tapi sebenarnya ada lagi majlis raja-raja ni yang lebih tinggi yang boleh memilih ah ha, mereka dalam kalangan sultan-sultan tapi sebenarnya majlis raja-raja ni pun sebenarnya dianggotai oleh para sultan lah. Okey. Yang kedua, tugas rasminya memberikan persetujuan atau penolakan Ha, tentang adat istiadat agama Islam bagi seluruh persekutuan tanah Melayu kecuali Sabah dan Sarawak. Kita tahu adat istiadat agama ini lebih tertakluk kepada negeri-negeri di tanah ha, di, di persekutuan tanah Melayu ini maksudnya di, di semenanjung tanah Melayu lah, di semenanjung Malaysia. Okey, ha, jadi ada ada istiadat ini di semenanjung Malaysia ni adalah di bawah persetujuan atau penolakan majlis raja-raja lah. Ha, jadi yang bersifat um, uh, menyeluruh yang bersifat uh, satu senanjung tu Okey, satu Malaysia lah yang bersifat macam tu. Bukan yang bersifat kenegerian, yang bersifat kenegerian ni mungkin ada sikit-sikit kot tapi macam tak tahu as, as long as it is istiadat agama istiada agama Islam, ia lebih melibatkan kepada persetujuan majlis raja-raja secara keseluruhan. Ah okey, contohnya macam macam tarikh tarikh permulaan puasa, tarikh hari raya kan. Ah itu di bawah majlis raja-raja lah tu. Okay, uh, jadi uh, uh, selalu kan kita tengok kan, uh, okay, adanya wakil daripada majlis raja-raja ni, yang mana yang selalu duduk ke atas kursi tu, duduk atas sofa tu, uh, okay, uh, yang selalu umum, uh, umum tarikh pemulihan pemulihan puasa yang selalu umum tarikh hari raya. Uh, cuba jawab sikit kita apa apa uh, siapa um, yang selalu mengumumkan tu yang selalu mengumumkan tarikh yang mengumumkan apa tu bila hari, -hari raya yang awak tunggu setiap malam raya setiap malam um, bulan puasa tu cuba jawab sikit box. Ha, siapa dia ha, ada ada dia punya jawatan sendiri tu ha, dia selalu dia selalu memperkenalkan diri dia ha, kemudian ha, beliau teruskan memberitahu okey dengan atas persetujuan Majlis Raja-Raja Malaysia ha, saya dengan ini mengumumkan bahawa tarikh permulaan Hari raya ha, Aidil adalah ha, jadi adanya persetujuan majlis raja-raja tadi ya eh? ha, kemudian memberikan persetujuan atau enggan memberikan persetujuan kepada mana-mana undang-undang atau memberikan nasihat tentang pelantikan mana-mana jawatan melalui persetujuan majlis raja-raja jadi mereka boleh berbincang mereka sebenarnya lah yang um, boleh um, memberikan um, keengganan uh, tidak setuju atas mana-mana pelantikan atau jawatan yang melakukan persetujuan majlis raja-raja. Jadi di sini kita nampak majlis raja-raja ini tinggi juga ya peranannya memikirkan tentang polisi negara dan apa-apa perkara yang difikirkan patut untuk pembangunan negara. Ada ada dalam dalam bidang mereka tu di mana mereka diberikan kuasa juga ataupun diberikan peranan untuk turut sama memikirkan polisi negara. Bukan membuat keputusan ya, memikirkan tentang polisi negara. Memikirkan polisi negara ni maksudnya dia turut sama aa, memberikan cadangan aa, ataupun apa-apa perkara yang difikirkan boleh untuk membangunkan negara. Okey, kedua kuasa perundingan. Okey, kalau tengok dekat nota madam ni, adanya pelantikan ketua hakim negara, dua orang hakim besar, hakim mahkamah agung, dua orang hakim mahkamah tinggi dan ketua audit negara. Serta pelantikan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam dan Suruhanjaya Pilihan Raya yang merupakan Suruhanjaya Bebas. Jadi ini juga di bawah kuasa perundingan majlis raja-raja. Ha, di mana bila orang-orang itu -orang besar negara ni, contohnya ketua hakim negara. Ketua hakim negara ni dia handle kes-kes. Kes-kes yang besar. Eh. Ha, bukan kes-kes uh, tempatan atau kes-kes terpencil. Tak, tak. Ketua hakim negara ni besar. Uh, uh, kes yang melibatkan negara. okay, yang melibatkan macam Inilah pemimpin-pemimpin negara kita ya. Eh. Ha, jadi dia perlukan pada pelantikan majlis raja-raja yang memang dipercayai oleh orang-orang uh, besar di negara kita ni. Ha, dan juga ketua audit negara, ketua audit negara ni, audit bila dikatakan audit ni ialah mereka adalah orang yang pergi semak yang pergi semak integriti, yang semak kerja dalam kementerian-kementerian, pegawai-pegawai kita ada tak terima rasuah, ada tak macam uh, menyeleweng harta harta benda negara menyeleweng uh, uh, rahsia negara ada eh ada bukan kata tak ada ya eh? uh, macam tentera mereka pegang rahsia ketenteraan negara uh, betul besar tu tentera-tentera kita ni mereka tahu apa apakah kekuatan uh, uh, pertahanan negara mereka tahu uh, kita ni ada ada apa ada bom atom ke ada nuklear ke kita tak tahu kan tapi kerja tentera, tentera ni disimpan rahsia-rahsia tu. Jadi ketua audit negara ketika dia pergi audit Kementerian Pertahanan, dia akan audit benda-benda ni lah. Dan dia akan interview beberapa kaki tangan dia ataupun pegawai-pegawai tentera. Jadi ketua audit negara ni kena orang yang betul-betul betul-betul integritinya tinggi. Bila sebut integriti ni kena orang yang betul-betul amanah, jujur, fatanah, sidik. Dia ada dia ada sifat-sifat tu ya. Yang mana kalaulah dia sendiri menyeleweng, apakah apakah lagi orang-orang yang di bawah dia kan kita tak naklah ah ha, okey secret file yes kita ada secret file kita bukan secret confidential ah ha, confidential file ah ha, di mana hanya orang tertentu sahaja yang boleh pegang ha, jadi kita tak nak berlaku penyelewengan. eh apa jadi kalau kita pergi jual rahsia negara pada orang luar apa yang jadi Allahuakbar ah ha, senang-senanglah kita akan dijajah balik dia dah tahu apa kelemahan kita Ah, tak nak lah sebab itulah confidential files ini dia perlu disimpan oleh orang-orang yang betul-betul amanah, fatonah, sidik, ah, jujur. Ah, jadi orang-orang macam ini diperlukan. Ah, dan mereka lah yang dilantik oleh majlis raja-raja. Ya. -raja, eh? hmm. Yang kedua, ah, yang, yang seterusnya, kuasa budi bicara majlis raja-raja. Okey, kalau tengok ya, eh, ah, kuasa budi bicara ini ialah um, adanya budi bicara majlis raja-raja sekiranya perlu eh, untuk memecat juga bukan sekadar memilih YDPA mereka juga ada kuasa untuk memecat YDPA yang yang kes Sultan Muhammad V Sultan Kelantan kita YDPA itu dia bukan dipecat ya, uh, eh, baginda sendiri yang menarik diri daripada memegang jawatan YDPA jadi tapi sebenarnya kalau diikutkan, budi bicara majlis raja-raja ni boleh sampai tahap memecat YDPA itu. Jadi kalau boleh kita minta lah YDPA kita ni adalah dalam kalangan mereka yang boleh pegang lama lah. A little bit macam terkesan lah sebabnya Sultan Sultan Kelantan kita kan jadi YDPA seronok waktu Sultan Kelantan naik tu Madam adalah kalangan mereka yang seronok sebenarnya eh seronoknya Sultan Kelantan naik jadi YDPA Sultan Muhammad kita naik jadi YDPA seronok sangat sebabnya bila yang di Pertua Agong ni kita tahu bahawa ada beberapa polisi-polisi uh, negara yang YDPA kita sebenarnya ada uh, ada, ada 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 kuasa dalamnya ya eh? jadi kita pun nak lah YDPA boleh menjadi uh, simbol kepada uh, kemajuan negara kita ni eh, negeri kita ni kan tapi itulah a little bit a, macam sedikit rasa kecewa itu muncullah ketika a, Sultan Muhammad meletakkan a, jawatan dia sebagai YDPA. jadi baginda pun mungkin ada a, a, reason baginda sendirilah, alasan baginda dan juga a, sebab baginda berbuat demikian tapi Itulah, kita sebagai rakyat, kita sedikit kecewa. Sebab ni kita tahu, kita mahu, kita mahu Sultan kita memegang kalau boleh YDPA untuk menjadi simbol kepada negeri kita. Jadi doa-doakanlah kalau sekali lagi Kelantan naik, rotating itu berlaku, kita harap Sultan kita yang mewakili negeri Kelantan menjadi YDPA akan kekal dan boleh memakmurkan negeri kita ni. InsyaAllah, itu yang selalu Madam doakan. Okey, yang kedua, memberi nasihat tentang apa-apa pelantikan. Jadi adanya nasihat majlis raja-raja ni tentang pelantikan PM ke, kan pelantikan menteri-menteri ke, kan. Jadi adanya nasihat daripada majlis raja-raja. Mempersetujui atau tidak mempersetujui apa-apa undang-undang yang mengubah sempadan sesuatu negeri serta menyentuh keistimewaan, kedudukan atau kemuliaan atau kebesaran raja-raja. Bila dicakap tentang sempadan sesuatu negeri, eh, ada beberapa kes lah. Uh, dulu dulu uh, yang berkaitan dengan pulau-pulau ada beberapa pulau ya eh? uh, yang uh, madam pun uh, ingat ingat lupa isu ini a uh, kes pulau ni duduk kat negeri mana uh, sebab bila kita tengok dalam semenanjung Malaysia ni atau Sabah Sarawak sebenarnya di kawasan uh, lautan kita tu ada beberapa pulau yang ada kecil-kecil kecil-kecil pulaunya eh jadi kadang-kadang ada pulau ni yang tengok macam sempadannya masuk dalam sempadan negeri A tetapi sebenarnya bila tengok, -tengok balik, dia mungkin masuk langsung pada negeri B. Jadi negeri A dan negeri B berbalah. Berbalah untuk mendapatkan uh, hak pulau tu tadi. Ah, hak kepulauan tu. Jadi majlis raja-raja mempunyai uh, kuasa budi bicara mereka. Budi bicara mereka, mereka buat rundingan. Mereka melihat kepada uh, sempadan tadi tu. Okey, uh, pulau ni masuk kat mana? Pulau ni masuk kat mana? Sebabnya negara kita ni sebenarnya ada juga banyak pulau-pulau yang menarik ya. Eh? Ha, uh, yang boleh kita angkat sebagai pulau-pulau pelancongan. Uh, saya nak tarik perhatian anda lah. Uh, saya biasalah minta maaf lah. Madam ni memang minat cerita-cerita Korea ni. Madam pun amat takjub melihat pulau-pulau di Korea. Bukan nak cakap lah tapi... Bila tengok mereka buat uh, buat buat dokumentari tentang pulau-pulau mereka, Um, kita pun rasa bukan tak nak bandingkan terasa nak bandingkan dengan pulau-pulau kita ha, perhentian ha, ada perhentian Langkawi kita ada perhentian Langkawi kan jadi kita nak bandingkan dengan pulau-pulau kita jadi kita tengok Madam tengok dokumentari mereka ataupun rancangan reality TV show mereka kan mereka bawa bawa artis-artis mereka ni pergi ke pulau ada sebuah pulau tu bukan Jeju Island kan memang Jeju Island Mereka suka tengok cantik kan Jeju Island tu ada satu pulau tu Madam tak ingat pulau apa tapi dalam tu tak ada penduduk ramai pun. Dia dalam tiga buah keluarga atau empat buah keluarga je dalam pulau tu. Ha, mereka memang duduk situ, mungkin dihantar oleh kerajaan mereka untuk untuk jaga pulau. Ah, ha, untuk jaga pulau tu supaya pulau tu sentiasa cantik, sentiasa bersih dan dibuka sekolah tu, memang anak anak family dia je nak belajar kat situ. Ah, ha. student dia dalam tiga orang je student. Satu sekolah. Tiga orang saja pelajar dalam satu sekolah. Ah, ha, nak beritahunya, dia hantar orang dia duduk dekat situ, tolong jaga pulau tu sebagai pulau pelancongan juga. Walaupun tak ada apa dalam tu, tapi orang pergi. Ha, dia buat satu bot, dia ada satu macam... Uh, memang mereka sediakan pengangkutan bot ni, pengangkutan bot ni memang akan pergi ke pulau mereka. Eh, jauh pulau mereka. Ada yang sampai 2 jam naik bot, ada yang 3 jam naik bot, eh, tapi masih merangkumi kepulauan di dalam Korea Selatan. Ha, jadi nama apa Meda Meda tak ingat ada pulau dalam Korea tu Meda tengok berdasarkan TV show uh, Two Days One Night uh, dia pergi ke pulau tu lama dah dalam dua beberapa tahun yang lepas okey jadi mereka suka bawa bawa pulau mereka tu mereka nak angkat ke pulau-pulau mereka tu mereka buat Cerita-cerita macam itulah yang seronok orang tengok. Dia buat game atas pulau tu. Uh, dia buat macam persembahan atas pulau tu. Jadi, orang-orang tengok ni. Eh, bestnya pulau dekat Korea kan. Ha, kita buatlah juga macam tu kan. Ha, buatlah macam bawa artis-artis ni pergi ke Pulau Langkawi tu, ha, tunjuk tempat-tempat yang menarik di Pulau Langkawi. Pulau Pinang. Ha, pulau Pulau Pinang tu negeri, dia bukan pulau biasa. Ni yang mereka maksudkan pulau-pulau kecil, pulau-pulau kecil eh. Ha, pulau Pinang Madam pergi tu, comel juga. Ha, naik feri. Suka. Madam suka kalau pergi Pulau Pinang tak nak naik jambatan, nak naik feri. Ha, Medan suka naik feri sebab kereta Madam pun boleh naik feri. Oh, so, ha, Seronok sangat. okay. Pulau Pentian Madam tak pernah pergi lagi. Pulau Langkawi dah pernah pergi. Pentian ha, tak pernah pergi. Pangku tak pernah. Banyak lagi pulau yang Madam tak pernah pergi. Ha, okay. Pulau Manukan. Di manakah Pulau Manukan? <laughs> pulau Melaka. Insya Allah. Lalu seumur Pulau Melaka. <laughs> eh, dekat Tumpat, banyak pulau tau. Ah, madam pernah buat satu program di mana uh, program ni dia naik dia naik bot pergi ke ke pulau. Pulau satu pulau dekat Tumpat ni. Allah masa sama mak tak ingat pulau apa namanya. Pulau ni madam pergi kita orang buat program. Ah uh, ni program uh, bawah DBP Dewan Bahasa dan Pustaka. Kita orang buat jejak bahasa kat situ sempena, sempena uh, hari ke hari bahasa eh, bulan bahasa kebangsaan, Dia buat pertandingan madam naik bot pergi ke pulau tu. Memang ada anak-anak kita kat pulau tu, memang ada sekolah kat pulau tu, dekat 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 Tumpat. Kat Tumpat banyak pulau-pulau kecil. Kalau tak, tak Pulau Suri je, Pulau Kapas, banyak pulau. Tapi kenapa pulau kita ni tidak segah dinaikkan pulau-pulau yang ada. Ha kan? Buatlah pulau ni menjadi kepulau-pulau pulau ni menjadi satu tarikan. Jangan naik Pulau Langkawi je, naik ke pulau-pulau lain juga. Mungkin orang dah banyak kali pergi Langkawi kan? Hmm. Datang Malaysia pergi Langkawi. I cup when I go to Malaysia I went to Langkawi Island. Asyik-asyik pergi Langkawi, pergi Langkawi kan. Buatlah pula pulau-pulau lain. Tak apa Azim, selamat join kami. Ah buat kita kerja. Bagus Luqman. Luqman nak jadi calon kan? Ah Luqman yang calon, Luqman naikkan pulau-pulau yang ada di sekitar Malaysia yang masih belum dijelajah. Yang masih belum dibuka. Bukalah. Hantarlah 2-3 family duduk situ. Ah anda pun jadilah YB untuk pulau itu. YB pulau kan. Ha, jadi dia panggil YB Pulau. Oh sedap gitu deh. Kan? Ha, sebab apa? Sebabnya pulau-pulau ni perlu juga um, uh, wakil rakyat di situ kan. Ha, jadi anda saya mencadangkan pulau ini dibuka kerana pulau ini belum dijelajah dan saya mahu menjadi wakil rakyat di pulau tersebut. Oh cakap senang tapi nak buat tu susah. Okey, susah tapi itulah nak beritahu ni tentang sepadan negeri tadi. Ha, ia melibatkan sepadan negeri juga termasuklah pulau-pulau tadi eh. Ha. Menyentuh juga, menyentuh keistimewaan, kedudukan, kemuliaan atau kebesaran raja-raja. Jadi ingat ya, dalam banyak-banyak kita ni bebas bersuara. Jangan sekali-kali kita sampai menyentuh sensitiviti dan juga mengecil, merendah-rendahkan para sultan kita, para raja-raja kita. Mereka perlu ditaati, kita taatlah. Taat setialah. Okay? Kalau kita perlu um, daulat tuanku, kita daulat tuanku dengan mereka. Kerana apa? Kerana mereka kalau diikutkan adalah pemerintah. Pemerintah adalah yang, yang yang orang kata yang kekal masih kekal daripada zaman sebelum kemerdekaan sampai pada hari ini. Ah ha, mereka ni kira macam kalau kita nak kata mereka lah sebenarnya yang masih lagi bertitik tolak daripada sebelum merdeka tu sampai kepada hari ini mereka lah ah ha, keturunan itu ah ha, keturunan kita ni mungkin dah tak ada dah tapi keturunan mereka masih ada jadi kenapa pula kita tak nak tak nak mengangkat mereka kan? Itu adalah daulat mereka. Baginda adalah orang-orang yang kata dalam kulungan keluarga yang perlu kita angkat sebagai simbol. simbol kedaulatan negara kita. Ya? Ingatlah, tak ada salahnya. Kita pun taat setia. Usah kecek lah kalau nak kecek pasal sultan ni tak perlulah. Kita kecek pasal rakyat je lah. Kita kan nak, nak bina hidup rakyat. Kecek pasal rakyat, sudah lah. Dah. Ha, itu sebenarnya misi kita sebagai YB, sebagai netizen. Kita nak rakyat ini naik. Ha, rakyat ini diangkat ha, tamadunnya. Best. Ha, Muhammad Tazriha cakap, okay, bagus. Daulat Tuanku Muhammad Izzul, bagus. Okay. Mempersetujui atau tidak mempersetujui supaya apa-apa ha, perbuatan, amalan atau upacara agama Islam meliputi seluruh... Okay tadilah perbuatan atau amalan upacara tu macam contohnya macam hmm um, ada ke amalan-amalan uh, yang anda rasalah yang amalan dilakukan oleh orang-orang Islam ni yang masih lagi macam tak sepatutnya dibuat dan Ha, jadi bila kita refer balik kepada agama kita, kita tengok eh, amalan ini nampak macam syirik sikit. Eh? Nampak macam kurafat sikit. Eh? Ha, jadi dibincangkanlah oleh majlis raja-raja sama ada perbuatan atau amalan ataupun cara agama Islam itu uh, dipersetujui atau tidak dipersetujui untuk dilakukan. Um, apa tu banyaklah banyak sekarang kita dah terbuka minda kita dah terbuka minda dan juga kita boleh pergi belajar jauh Ha, jadi agama Islam itu kita belajar daripada negara-negara lain kita belajar kita buka kitab lama, kata ustaz-ustaz kita ni, para ulama daripada uh, Malaysia ni kita mereka belajar, mereka pun digelar ustaz dan digelar ulama kan, dah nama ustaz, nama ulama salah lah kalau kita kata mereka tidak faham tentang agama, mereka lah orang yang paling faham tentang agama. Kalau anda nak pergi rujuk, rujuklah ustaz, rujuklah ustazah, rujuklah para ulama. Kenapa nak pergi rujuk dengan doktor gigi untuk hal-hal agama? kenapa nak rujuk kepada uh, apa tu uh, pelakon hal-hal agama kan ha, jadi kita bawa watak kita jadi bila ustaz-ustaz ulama-ulama dah pergi belajar lebih jauh ni belajar buka kitab lama okey make refer balik tengok ish salah ni selama ni perbuatan kita ni eh hmm perbuatan ataupun amalan-amalan orang-orang Melayu ni ada beberapa adat orang Melayu yang tidak kena dengan agama kita ni Ha, jadi bila mereka jumpa tu mereka mungkin ha, merujuk kepada majlis agama Islam negeri yang mana majlis agama Islam negeri kalau tak boleh selesaikan dalam negeri dia akan bawa sampai pada majlis ha, apa tu ha, kementerian ha, apa tu agama tadi ha, merujuk kepada mufti merujuk kepada majlis raja-raja untuk memastikan bahawa perbuatan dan amalan kita tu tidak syirik dan tidak khurafat ha. Okey, kitab Munia tu Musoli. Ha, bagus. Awak sebenarnya lebih tahu daripada Madam Bab bak ni. Awak akan bakal Ustaz dan bakal Ustazah. Insya Allah. Amin. Ha, Okey, jadi tolonglah, tolonglah bagi um, ha, biar Islam itu diamalkan dengan sempurna. Ah, ha, mengikut lunas-lunas agama. Kita ada adat walaubagaimanapun kita terikat dengan adat. Madam tak menafikan orang Melayu kuat dengan adatnya bangsa-bangsa ah, ah, lain pun kadang-kadang memeluk agama Islam tetapi mereka masih lagi kadang-kadang dikekang oleh adat-adat agama mereka yang masih lagi ah, diperlu mereka buat kadang-kadang mak ayah mereka kata tak apa kau peluk agama tetapi adat-adat Cina kau masih buat ah, adat India kau masih buat walaupun kamu telah memeluk agama Islam ada yang dipaksa sedemikian rupa eh? ah, jadi jadi Bagaimana sebenarnya kita nak menyelesaikan isu-isu uh, berkenaan. Okey contoh-contoh ada-ada saya rasa pelajar-pelajar syariah, pelajar-pelajar usuluddin lebih tahu eh. Ada adat mana yang kadang-kadang orang Melayu buat tapi bercanggah sikitlah dengan agama Islam eh. Hmm, bila dah bercanggah tu selaku orang uh, yang beragama Islam, kita kalau boleh jangan buatlah. Adat dikelik, syariat dijunjung. Ya, yeah. dikelik, dikelik, adat dikelik, dikelik Eh, Dikelik bukan kelik-kelik tu balik bahasa Kelantan kelik. Kelek, adat di kelek bahasa Melayunya. <laughs> Okey, adat di kelek, syariat dijunjung. Kenapa orang dulu bagi pepatah syariat dijunjung? Dijunjung ni tak atas kepala. Ha, masuk syariat tu, agama itu dijunjung lah. Kelek ni bawa macam ni je. Ha, bawa macam awak bawa bakul. Awak melenggang-lenggang-lenggang bawa bakul. Itu ah, ha, masuk kelek. Ha, okay? Tapi syariat dijunjung dia tak atas kepala. Ha, maksudnya syariat itu diutamakan. Adat ini adalah sesuatu yang boleh lagi ha, kita ubah. Ha, kita boleh lagi letakkan sempadan. Ha, mungkin ada yang tak bersetuju dengan Madam lah. Ha, mungkin ada orang-orang lama yang tak bersetuju yang mengatakan adat ini perlu di, dibuat bagaimana sekalipun. Tapi kita harap generasi muda akan boleh membetulkan apa yang salah. Adat itu tidak salah selagi mana ia tidak bercanggah dengan syariat. Ingat ya. Okay. Jadi secusnya majlis agama majlis raja-raja mempunyai satu badan khas yang bertindak untuk memelihara hak istimewa orang Melayu eh. tujuannya ialah sekiranya berlaku apa-apa perubahan terhadap kedudukan orang Melayu perkara tersebut mesti dibincangkan di majlis-majlis ya yeah. okey uh, jadi hak-hak istimewa orang Melayu uh, tak kata uh, apa tu uh, kita uh, ada maksudnya orang-orang Melayu ini hak-haknya ini telah uh, adalah dipelihara oleh majlis raja-raja ya -raja, eh. Jadi kalau anda lah orang-orang Melayu kan, katakanlah anda rasa hak anda telah di, istilahnya lah hak itu dicabul oleh beberapa pihak. Jadi kita tak nak hak itu diambil alih oleh pihak lain ataupun hak itu diseleweng atau dipertikaikan. Sebab memang dalam perlembagaan itu orang-orang Melayu ada haknya. Dan orang-orang bukan Melayu juga ada haknya. Jadi kita kita nak persoal hak-hak ni bagi madam lah. we know the rights kita kena tahu berdasarkan apa yang kita belajar. Inilah perlembagaan. Hmm. Sebab tu kita belajar pengajian Malaysia. Untuk pengetahuan ada, pelajar bukan warga negara Malaysia pun ambil pengajian Malaysia. Dan mereka diberitahu juga tentang hak-hak. Ha, mereka belajar apa kita belajar ni. Jadi mereka sepatutnya tahu dan tidak perlu mempertikaikan. Ha, tak perlu cakaplah bahawa orang Melayu ni lebih-lebih dalam bab ni, bab-bab belakang. Bab, ha, jadi tak perlu nak perlekeh dan sebagainya. Sebabnya kita dah ada secara jelas dalam peruntukan perlembagaan. Okey. Ha jadi itu adalah kuasa budi bicara majlis raja-raja. Adat tak lapuk dek hujan, tak lekang dek panas orang dulu-dulu ya. Ha, tapi kita pegang yang atas tadilah. Ah ha, adat itu dikelek syariat itu dijunjung. Itu lebih baik.